Apa yang Nabi betul buat, saya ikut. Nabi tak buat, saya tak ikut. Abang baca Quran. Baca. Pergi ambil. Okey, sekarang saya buang baris. Hai, abang kata abang nak ikut zaman abang nak ikut Nabi. Zaman Nabi dulu tak ada baris. Zaman Nabi dulu bukan ada baris atas, baris bawah, baris depan 69, 99 tak ada. Bacalah. Yang ditulis barik itu 300 tahun lepas Nabi wafat. Baru ulama-ulama tulis. Alhamdulillah, inilah pertama kali saya ceramah tuan-tuan. Lepas habis ceramah. Orang jamu sate. Tak pernah dibuat orang. Hebat benar masjid tuan-tuan ini. -tuan, subhanallah. Okey. Jadi pastikan, semayang isyak dulu. Baru makan sate. Gitu. Nanti ada yang tapau buat balik kan? Entah. Baik. Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quran Surah Yunus pada ayat yang ke-57. Ayat ni selalu saya baca kalau sakit dada. Ayat ni kalau kita sakit jantung, elok sangat bacanya. Makan ubat sakit jantung, makan ubat cair darah, bacalah ayat ni. Kalau rasa-rasa dada tu pedih je, kadang pedih tu bukan sebab jantung sebab angin gerd penyakit gerd angin gerd dia tikam ulu hati tu mudah kita ke hospital kenapa mak cik jantung sabar dulu okey ada orang pondok saya saya ni sekolah pondok di apa nama Manjoy di, di Manjoy ada sekolah pondok nama dia Al Barakah sekolah orang tua-tua pukul -tua. 3 pagi dia telefon warden mak cik ni kena strok bawa lah ke hospital saya menung mana ada orang strok boleh telefon jarang mana orang strok boleh telefon boleh cakap mak cik bukan strok mak cik oi mak cik angin oh iya ke kalau strok udah lembek mak cik oh telefon apa udah tak boleh dia belasah telefon 2 3 kali boleh lagi strok kejadah apa Baik, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Allah Taala berfirman di dalam ayat ini, A'uz billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw, ja maw'izhatun min rabbikum wa shifa'un lima fis-sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ayyuhannas nas, wahai manusia. Allah Taala bukan kata ayat ni hanya untuk orang Islam kan? Kalau kita ni ya ayyuhallazina amanu wahai orang-orang beriman. Tapi Allah Taala guna ayat ni ya ayyuhan nas wahai sekalian manusia. Maknanya ayat al-Quran ni bukan untuk kita orang Islam saja. Apa yang Allah turun ni untuk semua. Islam tak Islam. Jangan kata pula al Quran ni untuk kita aja, yeah. Atas untuk dia mah, ah dia tak, tak tak terikat. Apa tak terikat dia mah Allah juga. Kalau babi tu orang Islam tak boleh makan, kalau ngikutkan orang kafir orang tak boleh makan. Mudaratnya tu. Mudaratnya tu. Arak tu orang Islam tak boleh minum, kalau ikutkan orang kafir tak boleh minum. Mudaratnya tu. Nah, tapi pasal kita ni pasal demo tak Islam tak adalah kita nak paksa dia mah. Kalau ikutkan peringatan yang terdapat di dalam al-Quran ini untuk semua. Sebab itu Allah Taala gunakan perkataan ya ayuhan nas, wahai manusia. Kodejaatkum ja'atkum. Ya, sebegini atas sikit. Ha ni. Qad ja'atkum mau'izhatun min rabbikum. Telah datang kepada kamu mau'izah. Mau'izah ni peringatan nasihat pengajaran kita pakai sebagai mauizah nasihat pun boleh pengajaran pun boleh didikan pun boleh mauizatum mir rabbikum telah datang peringatan pelajaran daripada Tuhan kamu semua Tuhan kamu semua maknanya Tuhan kepada semua manusia Allah ya Tuhan Jangan tuan-tuan kata pula Tuhan ni banyak. Tuhan dema, Tuhan dema, Tuhan dema. Tapi Tuhan kita Allah. Atau yang mana yang betulnya? Yang betulnya Allah lah. Atau yang dema? ada ah, dema. Eh, dema lah itu dia. Mana mahu yang tuan-tuan Tuhan untuk semua kita Allah. Islam ke tak Islam ke? Tuhannya satu. Allah sahaja. Sebab so, itu Allah Ta'ala gunakan perkataan Mau'izatum merabbikum. Datangnya pengajaran daripada Tuhan kamu semua. Dan kata Allah lagi, wa shifa'ul lima fi sudur yang menjadi ubat kepada penyakit apa yang ada di dalam dada kamu. Shifa'un, ubat lima fi sudur apa yang ada dalam dada kamu. Wahuda, wa rahmah lil mu'minin. Dia adalah petunjuk, dia ada rahmat bagi orang yang beriman. Jadi tuan-tuan yang saya hormati, inilah dia ilmu yang Allah Ta'ala sebut. Apa benda yang Allah Ta'ala bagi tu. Ah, tu dia ni. Saya mudah masuk warga emas lah. Bila dah warga emas, kalau mengajar pun kena banyak. Ah, itu. Yang mana faham, faham. Tak faham sudah. Ustaz lama, oh, ustaz lama macam itulah. Ya. Ha. Bila lah dia nak mengajar dia eh, ke sudah mengajarnya. Habis-habis 845 moh lah. makan sate udah lah ni. Baik, Allah Ta'ala kata telah datang kepada kamu mau'izah. Telah datang kepada kamu suatu peringatan daripada Allah, Tuhan kamu, ubat kepada hati kamu, dada kamu, petunjuk kepada kamu dan rahmat kepada kamu. Wa rahmatul lil mu'minin. Dan rahmat kepada siapa yang beriman pada benda-benda yang Allah Ta'ala bagi. Apa dia? Ma'u'izatun. Kemudian, wa shifa'un wa hudah wa rahmah. Empat benda ni Allah Ta'ala bagi pada kita. Siapa-siapa yang ambil benda ini, Masya Allah. Allah bagi tak benda ni? Ada. Sama ada benda itu dibaca, ataupun dipelajari, atau benda itu datangnya daripada sesusuk tubuh manusia. Di mana Ustaz? Macam mana nak dapat Ustaz? Jawapannya pada ayat 58. Tadi ayat yang saya baca, ayat 57, surah Yunus. Jawapan kepada apa yang empat perkara tadi, dapat dalam surah Yunus juga, selepas ayatnya, ayat 58. Itu dapat jawapan dia. Apa kata Allah? Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un ayat 58 maka kata Allah kalau kamu nak dapat benda itu dia tersimpan di dalam dua perkara <coughs> tersimpan dalam dua apa dia qul bi fadlillah wa bi rahmatihi katakanlah wahai Muhammad kepada umat engkau maka dengan kelebihan daripada Allah dan daripada rahmat Allah fabidzalika falyafrahu apa yang kamu dapat tadi hendaklah kamu raikan hendaklah kamu suka hendaklah kamu bangga hendaklah kamu seronok itu yang tajuk kita malam ni raikan ilmu falyafrahu nak sampai cerita falyafrahu raikan ilmu tu jenuh cerita lu sate lah semaya asal sini lah eh? hai tuan-tuan baik tuan-tuan yang saya hormati Allah Ta'ala kata dia dah bagi peringatan pada kita nama dia ma'u'izah nasihat pengajaran kemudian Allah Ta'ala kata aku bagi ubat pada kamu wa shifa'un lima fis sudur kemudian aku bagi pada kamu yang ketiganya ialah Allah Ta'ala kata apa petunjuk wahudah yang keempatnya kata Allah, aku bagi pada kamu warahmah. Empat benda. Empat benda ini kata Allah pada ayat 58 terkumpul dalam dua perkara. Apa dia Ustaz? Yang pertama kata Allah, bifadlillah. Ianya adalah kelebihan daripada Allah. Apa dia kelebihan daripada Allah? Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma berkata, kelebihan daripada Allah itu ialah ilmu pengetahuan. Mau'izah itu ilmu pengetahuan. Syifa itu ilmu pengetahuan. Huda itu ilmu pengetahuan. Warahmah itu ilmu pengetahuan. Kata dia, bifadlillah itu terkumpul dalamnya ialah ilmu Maka Allah Ta'ala menaikkan darjat kita manusia ni dengan ilmu. Allah menjadikan kita hari ini istimewa dengan ilmu. Maka hendaklah kamu meraihkan ilmu kamu. Hari ini tuan-tuan tengok ni. Oh, banyak benda TV hari ini tuan-tuan. Oh. Jom tengok, dia tengkuk saya ni. Eh, ini udah bulu beruang ke apa benda tuan-tuan ni. -tuan. Oh sekarang ceramah kita ni boleh dinengok seluruh dunia kat, kat lihau ni ceramahnya di gunung besar ni tapi orang di Korea boleh nengok orang Afrika boleh nengok ilmu yang kita ada ni sekarang dah disalurkan secara langsung sekarang ni seluruh dunia sebab tu ramai tak datang sebab awak nengok di rumah kata dia buat apa lagi awak datang masjid sudah boleh tengok langsung di rumah kata dia sambil masak boleh tengok sambil duduk atas jadah boleh tengok ayah tak ke masjid melani ustaz kaza datang buat apa ke masjid sini lagi clear kata dia ha <tip -tip> tapi dia kata ada sate melani ya ye yeah, ke okay. sudah oh, tuan oh datang dia tuan-tuan subhanallah ilmu ilmu ni terlalu luas saya asal lalu je tuan-tuan dekat Gopin ni. Nak lalu lepas lebuh raya tol tu. Asal lalu je dorian. Asal dorian je lalu. Sini ngok pokok dia mana, buah dia mana. Sepanjang tahun ada je buah dia mana mana. Dia mana ni simpanlah peti ais ke apa tuan Lalu keluar-keluar tadi ada lagi. Ada musim senengok sini tuan-tuan. Subhanallah. Allah Ta'ala bagi pada kita macam-macam ilmu. Cuba tu tuan, tuan tengok pokok tu. Kita duduk kawasan Gopeng, kawasan ini pokok banyak tuan-tuan. Cuba naik atas sikit lagi. Ambil helikopter, nengok pokok lagi. Wah, pokok. Banyaknya pokok. Cuba naik jauh lagi. Ni angkasa pula. Nengok pokok. Masya Allah, banyaknya. Kemudian nengok pula sungai, nengok pula laut. Allah kata kalau pokok-pokok tadi jadi batang-batang pen. Ayo laut itu jadi dakwat. Tulis kalimah-kalimah Allah. Tulis ilmu-ilmu Allah. Tak habis-habis lagi ilmu Tuhan. Benda ni Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Kahfi. Bayangkan pokok jadi pen. air laut jadi dakwat. Sampai kering laut. Belum habis lagi ilmu Tuhan. Atau di mana yang kita kata kita ni pandai? Mana kita mengaku asa, awak sudah habis belajar? Mana? Jom ke kamu? kamu tak datang ke masjid kuliah maghrib. Ish, apa belajar? Itu-itu mulanya itu, pun. Buat suruh dalam je. Apa belajarnya tu itu je pun tu dia. Baik aku tengok gusti. Baik aku nengok bola. tengok bola. Tengok-tengok kalah 6-3 pada muka. Okay, okay. <tik> yang mana faham-faham tak faham tu <tik> lah. Menyesek pula tengok 6-3. Mula-mula 4-0 nasib baik ada 3 je dapatnya. Hai tuan-tuan yang dirahmati Allah. Ilmu Allah ni luas. Cuba tengok kamera ni. Yang ini guna handphone, yang itu guna kamera, yang itu guna smartphone, yang ini guna macam-macam. Adakah kita nak kata abang kita yang guna kamera tu itu yang paling betul? Yang guna smartphone ni tak apa nak betul. Tak boleh tuan-tuan. Adik kita ni yang pegang handphone dia. Pun betul je ke? Orang lain semua bertongkat dia, bertangkat tu. Tak boleh kita nak kata dia salah. Dia betul ke? Yang guna kamera tu pun betul. Yang guna handphone ni pun betul. Yang guna smartphone ni pun betul. Yang guna tiang kaki ni pun betul. Kok leha kita tu langsung tak ada tangan, tak ada kaki. Letak letak atas lantai terus, tu. Nyandor kat beg merah, letak situ. -tentan. Itu pun betul juga. Masing-masing betul. Itulah ilmu. Kalau kita faham meraihkan ilmu, kita tak ada kondem orang. Sebab hari ini zaman orang mengondem orang. Dia tak betul. Dia tu salah. Dia tu salah, Dia tu bida'ah. Dia tu tak betul. Atau yang betul siapa? Aku lah. Eh, hey, eh, lengkap. Mana boleh macam itu? Ilmu ni kalau Aku je betul. Orang lain semua tak betul. Sempit benar ilmu Tuhan. Kalau macam itulah yang kamu faham, sempit benar lah ajaran Islam. Sedangkan ajaran Islam ilmu Allah ni kata Allah sangat luas. fadlillah. Ni tengok baju saya ni. Oh, orang saya tak suka baju ni. Dia tak suka baju saya ni, dia tak suka seluar saya ni. Sebab susah sereka. Sereka-sereka, kedut. Sereka-sereka, kedut. Saya kata dekat dia, tak payah sereka. Ish, ada yang pergi ceramah, tak ada sereka. Iyalah, apa masalah? Nanti dia pun kata, mamak malas pula. Ha, kalau kita sereka lah. Tapi masalahnya, sereka cepat kedut. Tak payah sereka. Ish, dia pun kata malas pula. Kalau kita tak payah sereka. Kan pun kata malas pula. Ha, kalau kita sereka lah. Senang keduk, kata dia. kalau itu tak payah sereka. Bila nak selesai masalah ni tuan-tuan ni? Nama dia ilmu. Kenapa ustaz pakai baju ni? Sebab dia tak ada baju. Saya pada Kuala Lumpur, daripada Putrajaya, pada Kuala Lumpur, pada Kelantan, lah balik ke Gopin. Belum sampai rumah tuan-tuan. Baju dah enam leh bawa. Enam-enam dah habis dah. Tinggal yang ini lagi lepas sesak tuan-tuan. Nak pakai baju semalam, takut busuk. Nak pakai baju malam tadi di Kelantan, nanti orang tengok dalam Facebook, ini baju semalam. Oh, dua lepuk. Entar. Orang sekarang ni jangan, jangan kira, dia ngata saja. Entar. Ha, itu dia pakai baju ni. Baju ni kain cotton. Satu. Ada tuan-tuan yang diperbuat baju daripada daun. Ada sekarang baju yang dibuat daripada Kulit nenas. Daun nenah, kulit nenah tu boleh buat baju. Dan ada sekarang hari ni baju tak payah setrika. Tak payah setrika mak ngah oi. Kibas aje, betul tak? Yang mana malah silakan. Itulah ilmu Allah Taala bagi pada kita. Ada baju dibuat daripada kain bulu, ada baju yang dibuat daripada kulit binatang, ada baju yang dibuat daripada kapas, ada baju yang dibuat daripada plastik. Gila ke ustaz ni baju plastik? Baju hujan. Gila apa kamu? Gila. Dengan sebab baju hujan, kamu tak ada kena ayo hujan. Hari ni ada orang pakai baju angkasawan. Bila kerja di hospital? Hmm, takut covid lompat, lompat, lompat ni. Macam orang angkasawan baju dia sekarang kebijaksanaan Allah Ta'ala bagi pada kita nama dia bifadlillah ilmu semua betul yang penting engkau menutup aurat simple tentang ilmu ilmu masak nasi ada orang masak nasi dalam buluh di mana ya Ustaz? sungkeh beribu orang datang makan makan nasi dalam buluh Masaknya nasi dalam buluh, makan. Ada orang yang masak nasi dalam dalam periuk. Basuh, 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 berat, berat, letak atas lah, api. Menggelegak oleh api, tutup. Ada oh. yang masak nasi dalam periuk karat. Orang kopi panggil rice cooker. Eh, oh, kita periuk karat. Ada yang masak nasi tuan-tuan, ah -tuan. -tuan? Oh, dalam bekas mana tak tahu bekas kayu lempohnya jadi nasi dia yang masak dalam buluh pun betul yang masak dalam kayu pun betul yang masak dalam periuk dapur gas pun betul yang guna dapur kayu pun betul yang guna dapur karen pun betul yang guna rice cooker pun betul janji kau nasi yang guna rice cooker tak boleh kata ah, apa masak nasi dalam dalam apa nama buluh ni masalah apa Bodoh. Apa masak nasi dalam buluh? Masaklah rice cooker. Ya aku suka aku lah. Bodoh betul. Bodoh ke jadi punya? Dengan sebab nasi dia masak dalam buluh, beribu orang datang makan. Engkau masak nasi dalam rice cooker, Beribu orang datang kedai engkau. Oi, Oh, lah makan. Seorang tak singgah. Jadi tuan-tuan, ilmu ni semuanya betul. Selagi mana tidak mengatakan haram. Selagi mana Nabi tak kata haram Selagi mana Allah Ta'ala tak kata haram Halalah ilmu tadi Bila kita faham luarnya ilmu Tuhan Kita tak boleh kata aku saja yang betul Saya sakit jantung Ni Dalam jantung saya ni ada tiga spring Tiga spring Dulu saya pergi ke Australia Ada ceramah di Australia Punya lama kena soal siasat dengan immigration sebab berbunyi. Saya masuk bunyi. Saya keluar masuk balik bunyi. Oh, dia kata dia ni ada nyimpan oh. ni tuan-tuan. Saya kata tak, saya ni ada spring. Dia tanya mana surat doktor, mana aku tahu surat doktor apa ni Lah-lah tuan-tuan, dia suruh saya masuk dalam satu mesin. Mesin tu pusing saya. Saya duduk tegak, mesti duduk pusing. Oi, aku terobak ni kan. Orang lain lepas, saya sangkut. Habis-habis pusing, dia pun keluar. Dia tunjuk kat saya. Dekat jantung saya ni ada warna merah. Apa benda merah tu? Eh, bodoh dia buat salih ni. Saya kata saya ni sakit jantung. This is a stand. I have three stands in my jantung. Ah, senang cakap. Okay. Australia ni kalau dia mempanggil ceramah malas dah pergi tu. Banyak soal eh. Isi borang lah. Bawa makan isi borang. Dia suha dia mana bawa makan isi borang. Pergi beratur orang sana. Udah anjing pula ada Ya Allah. Itu Australia. Dia bawa anjing sekor tu dia keliling. Saya doa, -doa tu. Waja'alna min baini aidi. Buat yang dia jilat kaki aku samak pula lah. Ram jadah anjing ni. Marah benar tu kan. Tapi fikir-fikir, yang kamu gatal bagi negeri dia buat apa? Hah. Dah kamu masuk dalam negeri dia, setiap bag kamu dia datang hidu. Anjing tu datang hidu, setiap datang dia check kita. Kalau kamu tak mahu anjing hidu bag kamu, hidu seluruh kasut kamu, jangan datang Australia. Kamu datang ke sana, peraturan dia kena hidu. Marah buat apa? Tak payahlah marah anjing tu. Anjing tu anjing ni. Marah buat apa? Datang Gopin, tak ada siapa nak hidup. Yang Gopin tak bagi. Australia pergi Itu pelik tu. Saya ceramah di Australia empat kali tuan. Empat kali. Masjid ni baru sekali. Maknanya jauh masjid ni daripada Australia tuan. Yang mana faham faham tak faham sudah tuan. Batuk kuat tu, anjing, ni. tuan je ni tuan-tuan yang saya hormati. Bila isi borang semua kena declare pula bawa makan. Dia tanya pula? What this? Ah uh, this is serunding. Sorry. Serunding. Fish you goreng-goreng goreng, you potong. Itu serunding. Oh, fish. Okay. What's this? Sir? Ini biskut Mary. Senang saya cakap tuan-tuan. Banyak benar soal Eh? Itu peraturan dia. Kena hormat. Okay, thank you sir. Have a nice day. Bila masa pula aku nak mati pula dah. Bahasa dia, Mu have a nice day. Kita have a nice day. Dia die. Ah, belasah lah Tuan-tuan yang saya hormati. Pada itu pun ada tanda-tanda kekuasaan Allah. Anjing yang kita kata jahat, bodoh, najis, muka lazah pun ada manfaat. Dadah boleh diajar dia. Bawa senjata pun boleh dia kesan. Dia boleh cari orang hilang. Anjing ada manfaat lagi. Walaupun dia muka lazah. Cik kita fikir. Apa manfaat kita untuk ugamah? Kalau anjing mual bagi manfaat pada tuan dia. Kita, tuan kita ni Allah. Kita ni hak milik Allah. Apa yang kita bagi manfaat? Balas pada Allah. Cik fikir. Semayah sama Puasa pun. Kudua belah sudah Allah berlaku sentuh. Awal benar nampak lah nak bulannya pun. Maghribnya pukul 12 apa yang anda Allah malah kau sentuh kau 12 tengah hari. Abang dah buka puasa bang. Allah. Tuhan pun faham. Abang dapat separuh udahlah. lah kata dia. Dia ingat tu Tuhan buat selera dia kata, kata. Allah Ta'ala ni dia bagi ilmu pada kita. Macam-macam bentuk ilmu. Hormat. Saya nengok <coughs> bila saya semayang. Bila saya semayang di, di masjid tu Duduk kat tiang Demo bila nak bang Nengok Tok Bilal Naik di atas Oh rupanya demo bang Tak guna mikrofon Sebab tak boleh guna mikrofon Jadi naik atas Berenda apa nama Bumbung atap masjid Di bang, Pakistan tu bang Allah Akbar Allah Akbar saya tengok gini tuan-tuan. Bubuh kalah ya dengar dia bang tuan ni. Kasian ni mai. Kita ni yang bang boleh terkeluar tekak guna mikrofon speaker boleh dengar. Bubuh ramai pula yang datang tuan. Cepat kita fikir tuan ni. Semalam saya duduk di Kelantan. Duduk kat sebuah hotel. Dia punya azan tu tuan-tuan subhanallah. Macam dia bang sebelah kita dalam bilik tu. So kuat-kuatnya kuat. -kuatnya, kuat. Allahu Akbar. Tak bangun saja tuan-tuan. Allah Ta'ala bagi kepada kita ilmu. Macam mana nak sampaikan syiar Allah. Sekarang, kita ada kebolehan, kita ada kelebihan itu. Gunakan untuk tolong agama Allah. Intan surullah yang surkum. Dengan ilmu yang kita ada ni tuan-tuan, bantu agama Allah. Maka orang sakit jantung, di bubuhnya stand ada yang tak boleh bubuh stand sebab dah lemah sangat dah jantung dia atau apa dia tu nak buat Bubuh bateri bateri nama dia pacemaker di sini bateri apa ustaz energizer lebih tahan lama kan? kata dia kalau everyday dua hari sudah berjalan kata dia atau kalau yang itu pun lama tahan. Lima tahun. Masya Allah. Ada yang jantung berlubang. Ditutup balik jantung dia. Ada yang lemah jantung. Dia ambil orang ketin masuk sini. Supaya darah jadi luar. Ada lagi ilmu tuan-tuan. Ilmu Tuhan Allah bagi kat doktor. Dia tukar jantung. Ada satu orang derma jantung. Kalau dia mati ambil jantung dia dan bagi pada orang yang sakit jantung dia mau buat operation buang jantung orang yang sakit ambil jantung orang yang mati tadi bubuh berjalan pula tuan-tuan abang kita tu jantung orang mati, dia berjalan nampak tuan-tuan Abang dah apa? dah dia guna jantung orang mati masya-Allah hebatnya ilmu yang Allah Taala bagi nama dia apa Bifadlillah kelebihan ilmu yang Allah bagi pada kita. Dulu saya cakap dia orang nak buat kajian nak gantikan jantung orang yang sakit dengan jantung beruk. Jantung monyet. Tuan-tuan bayangkan. Kalau kita sakit jantung, guna jantung, guna jantung beruk. Agak-agak macam mana? 6 bulan lepas operate, kita ziarah dia. Mana Pak Mat Najah? Tu. Atas pokok. Mana dia? Apa dia atas tu? Ya Allah, Pak Man. Oi. Sejak dia guna jantung beruk, itulah jadi dia. Udah macam beruk, aku nampak dia. Tuan-tuan bayangkan, tahun lepas orang guna jantung babi. Dia tukar dengan jantung babi. Agak-agak macam mana tuan-tuan? Apa -tuan? teruk penuh lelaki kamu tu penuh macam babi pun nampak Ada ilmu Allah yang tak boleh melampaui. Jangan tuan-tuan kata benda ini melampaui ilmu Allah. Kita takkan guna jantung babi sebab benda tu najis. Kalau ada orang kata kita mampu menukar jantung babi kepada jantung manusia. Tuan-tuan jangan percaya. Nabi Isa pun didatangkan untuk bunuh Nabi. Tiba-tiba kita kata babi tu boleh guna pada jantung orang. Anak benar nipu tuan-tuan. Sebab itu ilmu Allah ni cukup hebat. Tapi hari ini ada manusia yang mengatakan bahawa kami boleh buat benda ni. Ha, silakan buat. Di China dia mahu nak buat matahari palsu. Oh bayang tuan-tuan. 24 jam matahari siang. Bila malam tak apa. Kita nyalakan matahari kita. Nyalakan lah. Bakar kamu ni. Sebab itu ilmu Allah maha tinggi. Tiba-tiba kamu nak mencuba. Nak guna stent, boleh. Nak guna jantung orang, boleh. Nak masukkan darah orang, boleh. Nak ganti buah pinggang orang, boleh. Silakan. Tetapi daripada segi penggunaan jantung dan sebagainya daripada benda yang Allah Taala haramkan, benda tu kena kaji balik tuan-tuan. Jangan kita hari ni apa yang kita percaya, percaya semua jangan. Kaji dulu. Buah pinggang boleh tukar. Darah pun boleh tukar. Sebab kita ni sama. Tuan-tuan dengan saya ni sama je. Darah ke buah pinggang ke boleh tukar. Sebab tu saya jumpa dengan satu pondan. Dia ni nak buang anunya. Nak buang terus nak jadi perempuan. Saya kata tak payahlah abang. Wey. Kalau buang nyesek. <tuh> Seronoknya, kejap, seksanya seumur hidup. Fikirlah banyak-banyak. Tak apa Ustaz, teknologi kita sekarang dah boleh adjust orang laki-laki jadi perempuan. Tak boleh. Itu bukan ilmu. Itu benda yang memudaratkan. Ma nansakh <tuh> bin ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mitliha sesuatu yang Allah tak boleh ya Allah tak bagi kita buat Allah tak bagi kita buat adalah sebab tu tapi manusia suka lawan dia kata ustaz sekarang dah ada teknologi boleh tukar jadi lelaki tukar jadi perempuan ha, buat mula-mula seronok lah lepas tu nak kencing sakit jalan sakit aku dah menangis kalau tahu sakit macam ni, tak ada tukar pun tak habis badan muka kamu. Ha, tu je telefon saya tu. Macam mana nak buat ustaz? Mana saya tahu doktor punya dah simpan lah benda tu. Kalau ada simpan dalam peti air, tak apa. Ustaz boleh tak kita jumpa ustaz? Eh, tak payah saya. Bukannya kuat iman pun tak payah jumpa. Pada-pada abang lah nak buat macam mana. Makan lah buat pil, sakit semua hidup. Buah pinggang abang, ada orang ganti. Mata ni, Kasim Selamat boleh tukar dengan Dr. Ismadi. Tak? Tapi kalau hanum tu dibuang, siapa nak derma? Ambil benda. Ni jumpa tu imam, imam derma kat saya imam. Imam jawab aku pun nak pakai. Oh, kamu. Jadi tuan-tuan, kena ingat ada ilmu yang harus, ada ilmu yang Allah tak bagi. Salah satu ilmu yang Allah tak bagi ialah yang tadilah yang bawa mudarat. Termasuklah sihir. Jangan kita kata pula sihir ni kelebihan Allah bagi pada saya ustaz. Mana kelebihan pula? Sihir ialah satu benda yang dipelajari. Yang tak boleh kita amalkan syirik pada Allah. Saya semalam di satu kedai, dia kata ustaz macam-macam orang buat pada kedai saya ustaz. Orang tak nampak kedai saya. Saya kata tak nampak, lampu tak cukup terang. Apa tak terangnya sedap ni. Eh. Lampu lagi banyak benda orang ni. Eh. Terang derang tapi orang tak nampak. Sihir nama dia. Saya pernah jumpa dengan Qori nak masuk musabakah. Bila masuk suara tak keluar. Ada. Tuan-tuan pernah tengok pengantin nak kat nikah seratus kali. Taknya dapat-dapat. Lalah naik Qori buang aku biar. biar aku ilang nikah aku duduk tepi. Dia. Buat tenang naik katik. Tak boleh tuan. Tu nama dia sihir. Adakah itu kelebihan yang Allah bagi? Ada kata ini ilmu Tuhan. Ya itu sihir. Allah larang. Dan dia tak diiktiraf pun sebagai ilmu. Maka ilmu yang dimaksudkan dalam ayat yang kita baca ni ialah terlalu luas ilmu Allah. Jadi tolonglah hormat Contoh. Ilmu dalam pekah, ilmu dalam tasawuf, ilmu dalam tauhid. Luah ilmu ni. Contoh apa? Semayang subuh. Allahumma hdina fi man hadait wa'afina fi man afain wa tawallana fi man tawallai. Ni apa ni? Kunut. Kenapa baca? lah kunut. Bila ya, kenapa baca? Ha, baca doa. Kami ikut mazhab syafi'i. Kami bacalah kunut. Mazhab syafi'i kata sunat baca kunut bila sembahyang subuh. Atau Nabi ada buat ke? Nabi ada buat? Nabi buat tapi taklah setiap hari. Nabi buat bila ada hajat. Nabi buat bila ada musibah. Nabi baca kunut. Ada kamu sekarang ni? Macam tetik hari buat apa? Ada musibah ke? Eh? Zaman Nabi dulu tak ada konsert. Zaman sekarang, konsert depan masjid. Konsert depan masjid bukan musibah. Cik apa? Zaman Nabi dulu, ada orang hampir Quran. Zaman sekarang, ada orang hampir Quran. Dia buka tudung. Dia buka baju. Dia kata, saya orang Islam. Dulu saya hampir Quran. Dia buka je tudung kat leha weh. Sudah seket. Itu bukan musibah. Zaman Nabi dulu kalau lelaki sampai mati lelaki. Zaman sekarang lelaki waktu budak, remaja lelaki, mai tua perempuan. Bila masa pula kamu ni perempuan? Kan kamu satu kelas dengan aku, kamu jantan ke? Itulah balak zaman sekarang. Balak zaman sekarang boleh jadi murtad pakai tudung labuh bila mati datang van tuntut mayat dia kenapa ambil anak saya anak makcik bukan agama Islam makcik atas apa-apa kejadah tak Islamnya dia cuba tengok tengkok dia rupa-rupanya udar. huruf T tengkok dia pakai rantai huruf T menung upah tu tengok Eh, hey, cucu aku bye bye bukan bala tu sekarang ni anak-anak sekarang ni pergi sekolah orang colek bukan balak jaga-jaga adik-adik orang colek depan sekolah bukan balak lagi opah umur 85 kena rogol bukan balak balik semaya maghrib dirogol orang masuk hospital ipuh makcik tu 85 pak apa yang dia kata? Tak ada siapa nak upah dah. Tak ada siapa. Eh? Kambing mau rogo apa? Apa tahu dah sekarang kambing rogo? Menung kambing di depan tangga. Kenapa kambing? Hmm, rogo orang. La ilaha illallah. Itu bukan bala. Bayangkan tuan-tuan, budak-budak dicolek. Dicuri jantung dia. Dia ambil buah pinggang dia. Tuan-tuan tak dengar yang di Laos, di Vietnam. Orang-orang kita yang dipaksa jadi pelacur. Asalnya di offer jawatan tawaran pekerjaan perapa nama peragawati. Model lah bahasa kita model. Lepas ke sana paksa jadi pelacur. Bukan seorang ramai. Itu bukan bala. No, dia mudah keluarkan amaran. Banjir lah. Eh? kepala ayah eh? wala. bukan bala lagi nak tunggu bala tu sampai baru kau nak baca Allah mahdina fiman hadai apa ni tuan-tuan yang baca doa kunut Imam Syafi'i yang tak baca doa kunut Imam Hambali Imam Syafi'i tok guru Imam Hambali anak murid Tok guru baca kunut, anak murid tak baca kunut. Sampai mati, Imam Hanbali tak pernah kata Imam Syafi'i sesat. Imam Syafi'i pun tak kata Hanbali sesat. Kau nak baca, baca. Kau tak nak baca, sudah terpulang. Itulah nama dia, meraihkan ilmu. Hari ini, siapa yang baca doa kunut, dikata sesat, masuk neraka takkan Imam Syafi'i masuk neraka. Imam Syafi'i hafal Quran umur tujuh tahun. Kamu tujuh puluh. Kuliah ayuhal kafiru pun tak jumpa lakum dinukum. hukum. Sebuk. Lakum dinukum tak jumpa. La ilaha illallah. Tolak jadi imam. Tak pernah jadi imam. Atau dia menolak pun semayang bergerib. Atau? Tolak dah Zohor boleh lah Itu dia Itu Maghrib Muzalahnya Maghrib Ma Maghrib ni ada bunyi Zohor tak ada bunyi Jenis ni nak tolak Imam Shmi'i Astaghfirullahalazim tuan-tuan Tuan-tuan Ni Al-Quran yang saya ni Ni Al-Quran berserta terjemahan Imam Malik Tok Guru pada Imam Shmi'i pula Imam Malik dia tulis kitab Al-Muwattaq, kitab fiqh. Kitab fiqh Al-Muwattaq ni tuan-tuan, dua kali ni tebal ni dua kali tebal Quran ni. Bayangkan. Imam Syafie, dia hafal daripada muka surat pertama sampai muka surat belakang. Orang Gopin sebut word by word. Satu pun tak jatuh What? Word by word, tuan-tuan. Punya kuat ingatan Imam Syafi'i. Masya Allah. Tuan-tuan nak lawan apa dengan dia? Jadi janganlah kita kata ulama-ulama dulu buat mereka tu sesat. Allah Ta'ala sebut dalam Al-Quran Fas'alu ahla zikr Tanyalah kamu pada orang yang tahu Ahlu zikr Ahli zikri tu siapa? Ulama'-ulama' yang jenis ni. Allah kata, tanya pada ulama' kalau kamu tidak tahu. Mereka tu ulama'. Tiba-tiba bila kita baca lah. Dapat mahalah. Oh tak betul, syafi'i tak betul. Kami ikut Hanbali. Hanbali tak baca. Hanbali tu pun anak murid syafi'i. Dan Hanbali kata, Tok Guru aku tak ada apa. Aku tak nak baca. Dia nak baca, terpulang Itulah nama dia Meraihkan ilmu Tapi hari ni Bila datang ke tempat kita Setengah ustaz Nah Haram Neraka hambali pun tak pernah kata haram Kau kata haram Kau siapa? Kau siapa? Sekolah rendah main bola pakai seluruh pendek ha, Imam Syafi'i pernah pakai? Dia kata lima nengok TV. Dini tu jegek, tu jegek, tu tu nengok. Imam Syafi'i ada TV zaman dia. Imam Syafi'i ke, Imam Hambali ke, Imam siapa ke, mata ni mana ada tengok konsert. Tuan-tuan ni Duk kata alim, tapi malam tengok TikTok. Tergelek, tergelek anak dara tu. Siapa yang salah? Ketak, tahu. Duk tengok lepas maghrib atas jadah gini tengok perempuan tergelak-gelak pakai seluar pendek. Beli baru. Udah benda ni senang je tuan-tuan. Masjid cantik, mikrofon gerak-gerak-gerak beli baru tuan-tuan ni. Tuan-tuan yang saya hormati. Ulama-ulama dulu Allah jaga mata, Allah jaga telinga. Dan mereka tak kata pun mereka ulama. Tapi ilmu mereka sampai sekarang. Sebab tu kalau kita tengok orang baca kunut, bacalah. Kalau kita tengok orang tak baca doa kunut subuh, okey. Dua-dua boleh. Simple. Kita pergi Mekah. Ada kita kata kata Imam Mekah tu. Oi, kunut. Oi. Ikut elok ya. Sami Allah liman hamidah. Allahu akbar. Tak ada kunut elok ya. Pasal apa kita bila balik ke Malaysia, ada tu imam tak baca kunut, kita marah. Woi kunut! Eh, hari tu kau bagi umrah elok je tak baca kunut. Begitu juga, kalau kita tengok orang baca kunut, tak ada tangan. Amin. Amin. Doa. Pun salahnya, Nabi pernah buat. Itulah namanya meraihkan ilmu. Jangan kita cakap, dia salah, aku je betul. Dia bida'ah masuk neraka. Engkau, aku masuk syurga. Eh, eleh. Janganlah macam itu, tuan-tuan. Dalam hidup kita ni luas. Tak, Ustaz? Saya betul, Ustaz. <coughs> Saya nak cakap satu pada Ustaz lah. Eh? Eh? Ha? Ha? Okey, abang nak cakap apa? Apa yang Nabi betul buat, saya ikut. Nabi tak buat, saya tak ikut. Abang baca Quran. Baca. Pergi ambil. Ni ambil. Ha, baca. Baca lah. Ya <Sessizia> ayyuhan nasu qad ja'atkum mau'izatum mir rabbikum. Kenapa abang pandai baca? <Sessizia> Orang tanya dia gelak pula kita orang Islam ni ustaz kalau tak baca tak boleh baca malu lah ustaz oi ok sekarang saya buang baris saya buang baris saya buang titik nak baca apa eh macam mana nak baca baris tak ada titik tak ada apa kata Hai, abang kata abang nak ikut zaman abang nak ikut Nabi zaman Nabi dulu tak ada baris Zaman Nabi dulu bukan ada bari atas, bari bawah, bari depan 69, 99, tak ada. Baca lah. Yang ditulis bari itu 300 tahun lepas Nabi wafat. Baru ulama-ulama tulis. Yang diperbanyakkan Al-Quran tu zaman Sayyidina Osman. Diperbanyakkan Al-Quran tulis, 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 bari, bari dan sebagainya. Diperbanyakkan. Diperkenalkan di zaman Osman sebab tu namanya Quran Resab Osmani. Sebab Al-Quran Islam dah sampai ke negara China Islam dah sampai ke Afrika. Islam dah sampai kepada Nusantara. India. Mereka tak pandai bahasa Arab. Maka ulama-ulama ni bijak. Ma'u'izah tadi ni bijak tentang bifadlillah. Dengan bubuhkan bari atas, bubuhkan bari bawah, bubuhkan ta dua titik, ya bari dua titik. Akhirnya bolehlah dibaca. Sebab kita bukan orang Arab. Zaman Nabi tak ada baris-baris tu tuan-tuan. Nyo <cuma> tengok, mana ada. Cuba tuan-tuan baca tengok. Tawabat lahum Begini ni. Ini fa ke kof ni. Sampai ke subuh tak bunyi Jadi jangan cakap macam itu. Yang kita belajar Quran sekarang ni dah mengajar. Zaman Nabi dia tak bubuh makrif li sukun. Mak jaiz. Ulama-ulama selepas itu yang bubuhkan nama dia. Adakah kita nak kata bidah? Ah? Tak, itu benda yang baik. Aduh, ra'i kalau ilmu. Ilmu Allah ni terlalu luas. Abang bayar zakat? Bayar. Zakat fitrah? Eh bayar. 7 ringgit 10 sen bayar. Zakat beramal eh bayo esok eh sok nak bakar hari kiamat wui tidak besar. Bayar dengan apa? Eh duit lah. Duit apa? Duit khotah. Nabi Muhammad bayar zakat dengan duit khotah. Tak kata bidah ah pula. Mana yang datangnya bayar duit guna duit khotah tu? Nabi bayar kurma dengan kurma, bayar gandum dengan gandum. Kau bayar apa dengan apa? Duit. Mana datang duit? Ha, inilah ilmu Adanya ijtihad dan sebagainya Janganlah kata bida'ah Astaghfirullahalazim Sikit-sikit bida'ah Sikit-sikit bida'ah Kamu harga entah? Sebab dia tak meraihkan ilmu Bila kita meraihkan ilmu Luasnya ilmu Allah ni tuan-tuan Kita akan jadi orang yang hormat menghormati Tadi saya sebut tentang sakit jantung. Ada orang di satu tempat dia urut jantung. Doktor kata jantung dia tersumbat. Doktor nak masukkan stand, doktor nak belah. Dia dibuat rawatan jantung. Orang ni dia urut je. Dia urut, dia urut. Dua kali urut. Pergi cek balik doktor, dah okey dah. Adakah kita nak kata tak betul kamu ni? yang betulnya belah. Sekarang tak payah belah, dia urut saja. Dengan izin Allah sembuh. So kita nak kata apa? Cubalah hormat ilmu orang tuan-tuan. Masalah kita hari ini kita mengatakan bahawa yang aku saja betul, yang lain-lain tak betul. Semalam saya jumpa dengan satu anak muda. Umur dia 26 tahun. Dia tingkatan 1, 13 tahun tiba-tiba pengsan. Dud saja-saja ni pingsan. Lepas pingsan dia lumpuh daripada pinggang sampai ke kaki. 7 tahun, tuan-tuan, dia lumpuh. Macam-macam perubatan dah, sampai tutup buku dah, baliklah. Tak ada harapan sembuh. Boleh bercakap, boleh buat kerja, belajar boleh, tapi lumpuh daripada pinggang ke bawah. Semalam dia hantar saya naik kereta. Dia belanja saya makan. Saya tanya dekat dia. Dah sihat? Alhamdulillah. Sekarang buat apa? Saya belajar dekat universiti. Macam mana boleh sihat? Saya tanya dia. Dulu awak lumpuh tujuh tahun. Macam mana awak boleh sihat? Awak makan ubat doktor? Makan. Awak buat rawatan hospital? Buat. Lega? Tak lega-lega. Akhirnya, doktor kata baliklah, tak payahlah. Discharge memang tak ada tumbuh orang Saya buat, saya buat, saya buat tak? Saya doa, saya doa, saya doa, saya doa. Satu hari saya pergi buat pendaftaran universiti. Dia doa, Ya Allah, sembuhkanlah penyakit aku. Allah, Ya Allah, aku nak belajar, Ya Allah. Pagi tu dia kata, Ustaz boleh berjalan dengan elok sampai sekarang. Subhanallah, Masya Allah, Tabarakallah. Nama anak muda tu nama dia Iqmalu nama dia. Dia sebut apa? Doa daripada mak bapak, doa daripada guru-guru yang Allah. Dan dia amalkan tiga benda. Madu, habatus sauda. Dicampur dengan satu lagi, madu lebah, madu tualang, madu lebah tualang. Campur dengan habatus sauda campur dengan satu lagi produk saya tak nak sebut di sini lah ada dia bagi kat saya tu ini Allah Ta'ala izinkan saya ustaz dengan izin Allah takkan kita nak kata itu bukan ilmu Tuhan itulah nama dia bifadlillah Allah Ta'ala kata dalam ayat 58 ini itulah kelebihan Allah carilah kelebihan Allah tu tuan-tuan jangan hanya pegang pada satu saja ilmu Allah sangat luas kalau dalam bab pekah, hormat menghormati. Dalam bab tasawuf, hormat menghormati. Yang tu pun ilmu, yang tu pun ilmu, yang tu pun ilmu.